secara konsisten meneruskan segala usaha memperkasakan institusi penguatkuasaan agama yang terdiri daripada kalangan pegawai hal ehwal Islam, iaitu dari skim sosial yang dilantik untuk melaksanakan tugas sebagai penguatkuasa agama di negeri-negeri. Namun begitu, kenaikan gaji adalah tertakluk kepada perkeliling semasa yang dikeluarkan oleh kerajaan dengan mengambil kira pelbagai aspek, termasuk melihat semula keupayaan kewangan negara untuk menampung jumlah kenaikan skim gaji tersebut. Walaubagaimanapun, pada masa ini JAKIM sedang melaksanakan kajian untuk memperkasakan institusi penguatkuasaan syariah merangkumi penyelarasan fungsi-fungsi bahagian penguatkuasaan syariah dan kebajikan anggota penguatkuasa di seluruh negara. Kajian menyeluruh sedang dilakukan oleh JAKIM bersama Jabatan Agama Islam Negeri bagi mencapai persefahaman dalam usaha menggalakkan skim gaji pegawai penguatkuasa agama di seluruh negara, memandangkan sebahagian penguatkuasa agama merupakan penjawat awam dan latihan negeri. Aspek penting yang sedang diteliti merangkumi, pertama, grade gaji perjawatan pegawai penguatkuasa agama sedia ada di setiap negeri, bilangan anggota penguatkuasa agama, statistik aduan perlakuan kesalahan jenayah. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan pertama, sila Dungun. Terima kasih, Timaran Menteri atas jawapan. Saya ingin untuk tahu adakah usaha lain yang diambil oleh pihak JAKIM untuk pemerkasaan bidang penguasaan agama, dan yang kedua, berapakah jumlah anggota penguatkuasa agama seluruh negeri setakat ini? Sila, Timaran Menteri. Satu minit. Tuan Dipertua, terima kasih kepada Yang Berhormat Dungun. Kerajaan melalui JAKIM, sebagaimana saya nyatakan tadi, sedang dalam kajian peringkat akhir untuk pertama memperkasakan grade jawatan Ketua Pegawai Penguatkuasa Agama kepada grade 54. Selaras dengan rumusan kajian memperkasakan institusi penguatkuasaan syariah untuk mempertingkatkan grade jawatan KPPA kepada grade jawatan yang lebih tinggi. Yang kedua, pelantikan pegawai penyiasat hendaklah terdiri dari kalangan penolong pegawai hal ehwal Islam grade S29 dan pembantu hal ehwal Islam grade 19. Yang ketiga, cadangan untuk mewujudkan allowance khas dan insurans perlindungan secara berkelompok kepada pegawai penguatkuasa agama negeri secara keseluruhannya, sebagaimana sebahagian daripada negeri telah pun melaksanakan skim insurans kelompok tersebut bagi melindungi dan menjaga kebajikan para penguatkuasa.